พูดดึงขึ้นป้านั่นของเขาด้วยเขาบังคับเกลียดกันนะขับเป่าไปนะขับเป่าไปนะ哎呦我的妈！bang ganok dia, din gino kating parang macoy yun. Sa din gino parang macoy, sa ropor gubindil, eh ni ropor yun, jan lekari ropor yun. Cek dengan dukin ko lang do, eh ni ropor yun, arin potaw yun, potaw kating yun dekawa.पोटा वक्त इन देखा जहां वक्त कान गया ठीक गया मिथुन हजू कान गया ओना हजू हर रे ओना हर के पूरी तहां आना कता नौकन रपरिया तहेर के रपर फाइनल उतर फाइनल माने पूरी फाइनल उतरिया हां Bisa. Apa yang kelak kena? Kolej. Ayo lima. Kolej yang kelak kena. Hai. Apa kolej yang kelak? Mac tam sa ulah tam. Nanti pin dah kah nak gam cakap kata apa kolej je cila. No. Ini je kini je. Kamu ni ambil ya. Apa yang kelak kena ba? Hai. Bang bujuk dah ya kan? Arum kukli kan dah.Bujang. Cet kata mana leme? Ini logo nak kena. Kami tu hanya tayam atau domek kau ager rohat ini. Ya, hai, ya. Mana? Assalam tin garmera. Cet kata leme mana? Ya, kata yuk kena. Mana? Logo leme? Listening. Logo leme antara kami hak bakal macam ni apa ini parang. Kata ni. Ada din konsen.Ini mana-mana ini sisi yang bukan. Hah! Bicara kata lagi apa? Mana kata lagi yang tinggu hujung kata tadi ni apa? Ya bangga, mana itu, mana... Jehtu ini liam, karena jehtu ini yang besin yang mana. Ini yang mana kata itu bukan liam. Mana ini liam kena pura? Anda time table itu baju utama. Yuri. Din kem tanah yang kena hande bangan, hande bangan. Kami time lagi amat tahim dosa. Nona khaterin hujung tinggu kata tadi ni apa?Jangan aeroport sana makan, di nang ruar sama lah aeroport. Mani tak ada yang dicalakkan. Dukni kurang. Saya celaman dia. Inya. Kita nak? Si cinta kurang mai lezin thah noda ke haji? Kan ni thombai haji kan apa? Ar udjur aeroport sana kau dekan.Urjur potasan aye kena, ar nithon aja dekha do bocil ni. Hey, Yuri. Macam, enam kau ni tanggi kat ni ya? Berai hasur aku nak bantu ni am do. Orang macam kat tadi je, aduh, tinggi. Tapi kau tu boleh bilang macam la. Am niram le.Ini orang mana ni? Ini serot. Serot berkat. Winat tu? Itu amankan oleh aku egerinya. Oleh aku egerinya. Ada. Kami tu aku ada enak aku senna. Ada ini bako egerin te. Oh. Jadi kata kita. Tiga. Ada boleh bilang macam ni hehe. Ya. Ini utara. Oh, lelum. Yuri. Ini sekarang kita siam kan. Tiada jur.Mana mana bising kusiam kan? Mana nong niya me dona pulia niya me dah. Kau jukti jauh selatan tu mana? Orang kena dah ni kusiam. Sorry. Mana sorry kusiam. Kali saya sorry. Kalau ada nong kape eregi ya. Bangga duk ni kan? Ini orang kan kalau gini bangga na. In jahin dia orang ini kemiya. Terima leh ya tu. Bang eregi ya tu. Bunyer me? Totally bunyer me ya.
আমি ইদিমিয়া আর ইদিমিয়া সারিম লাইয়া তো সারি মানে বিলকুর সারি কথা লাইয়া ইদি উতরমি আলে ওড়া ঠিক কি তো তপা সাথে আলে ওড়া চলা না হেলা কেন চলা কেনা হয় হ্যাঁ মা তো চলা কেনা হয় বেটি এ বেটি ও পাইনা উতু তো বচু তাবন দো আড়া তন হুনাঙ্গম সিদ আবোয়া নুই গিদ্রমা আঞ্জম গে বাই আঞ্জম হাতে ইন তান আর হুন সিদ লেগে কি বলি বুড়ি এরা হো ইন গে কো হার গে দক্ষিণী গরম একলা কি বা বাড়াই কেন একলা উত্তর গে মানে আপে বই বই তিন চালা নিয়ে কি করে চালা কিছু রকম হেড়ুক ডাইরেক্ট হেড়ুক উত্তর তারপরে আপা কয়না